Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabiil karim wa ala alihi wa ashabihil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wadhalus salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, yang saya hormati lagi semulakan tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan guru, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan sifat Rahman dan Rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barokah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ianya menjadi bekalan kita di akhirat insya-Allah taala. Alhamdulillah. Jadi saya nak ulang sedikitlah dalam bab tentang adab-adab tidur ini. Saya ingat yang lepas saya telah terangkan tentang adab-adab bangun tidur. Namun malam ini insya-Allah saya terlepas pandang, yaitu adab-adab sebelum tidur. Barulah kita sambung sikit tentang adab-adab berpakaian. Jadi ada dua ni. Yang pertama adabun naum, adab tidur, iaitu dalam kitab Taisirul Khallaq fil Ilmil Akhlaq. Dalam kitab ini menjelaskan ada 4 adab tidur yang disebut dalam kitab ini, yaitu tentang 4 adab tidur menurut Imamul Ghazali. Mudah-mudahan kita fahamlah. Tidur adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita maklum bahawa kalau ikut sejarah zaman Nabi Adam sebagai ulanganlah, ketika Nabi Adam turun ke bumi pada hari Jumaat waktu petang, waktu maghrib, waktu itu Nabi Adam turun ke bumi maghrib, dan Nabi Adam merasa takut waktu itu, dan tidak lama dia pun tidur pada malam itu, pada Jumaat malam Sabtu. Waktu itu Nabi Adam tidur dalam kitab Bada'il Zuhur, kalangan Ibn Ilyas selesailah. Maka Nabi Adam tidur. Waktu itu binatang-binatang sebelum itu tidak pernah tidur. Maknanya penduduk bumi sebelum datangnya Nabi Adam AS tidak tidur. Namun setelah datang khalifah bumi yang namanya Adam AS, Nabi Adam tidur, dan waktu itulah semua penduduk bumi tidur. Itu tidur. Tidur adalah satu nikmat anugerah Allah Subhanahu wa taala untuk kita rehat. Itu ringkasnya lah. Kata Imam Ghazali ada 4 adab tidur. Adabun naum, yang pertama yatatoharu qablan naum, yaitu bersuci sebelum tidur. Siapa yang tidak tidur, pastikan dulu dia mesti suci badannya, bersih. Sebab tidur ini kita nak ada kualiti tidur. Tidur yang tidak berkualiti akan menjejaskan kesihatan.
Bila badan kita letih, kita tak bersihkan badan kita, maka akan menimbulkan kegusaran dalam tidur. Mungkin gatal, mungkin gelisah. Jadi suci itu penting. Kemudian saya teringat kata guru saya tu, Ustazah Muslimah, guru saya tu tahun 90-an. Saya belajar dengan dia masa tu. Dia kata, untuk kita ini mendapat tidur yang nyenyak, tidur yang lebih kurang 3-4 jam kita tidur, namun merasa nikmat tidur itu macam tidur 8 jam. Kita tidur, tidur tu sekejap, tapi nikmatnya tidur itu, merasa nikmatnya tidur macam tidur 8 jam. Yang pertama kata dia tu, dia tatahharu qabla naum, iaitu bersihkan diri, iaitu dengan mengambil wudu. Sebelum tidur kita biasakanlah berwudu. Sebelum tidur mesti wudu dulu. Walaupun disentuh suami, tak apa. Kadang perempuan ni rajin ambil wudu, begitu pun kadang-kadang tersenggol, begitulah. Nyenggol ataupun tersenggol. Perempuan kadang marah gitu. Kita kan ada wuduk bang, gitu kan. Dia diam aje lah. Tak apa. Pada hakikatnya tak mengapalah. Jangan ambil lagi. Abang ni dia pun ambil wuduk lagi. Ambil wuduk lagi. Tersenggol lagi. Abang ni bagi wuduk lagi. Tak gitu, tak payah. Sekali tu buat. Wudu sekali dah lah. Gitu Hakikatnya dia sudah dianggap berwudu. Begitu. Pastikan bersih baik dari kotor-kotoran seperti tanah atau lumpur atau sisa makanan dari sebagainya. Wudu dan memberus gigi, gitulah. Itu Imam Ghazali kata begitu. Maknanya pertama pastikan mesti bersihkan diri. Wudu lah yang lebih baik, wudu lah dulu. Terengkas lah ni. Sebab saya dah bincang benda ni banyak. Takut nanti orang kata syarah saya ni besar pula. Syarah saya ni panjang sangat. Dan saya pun ada ditegur dekat satu tempat tu, syarahnya panjang. Saya pun susah juga. Sebab saya ni kitabnya banyak. Nak buka kitab apa? Kitab Akhlaqul Banin, Akhlaqul Banat pun ada. Sirrul Khalaq pun ada. Jadi kita ni kongsi ilmu kan. Saya pun tak tahu. Saya kata baca kitab, saya nampak ni, saya barakallah gitu aja. Sambil-sambil kita sama-sama beramal. Kemudian yang kedua, wa yanamu ala yaminihi, tidur di atas sisi kanan. Kanan. Mana sebaik-baik tidur itu mesti berbaring cenderung miring ke kanan. Sebagaimana anjuran para doktor, dia kata tidur miring ke kanan, graviti biasa terjaga untuk menjaga isi perut. Ini maknanya kita supaya jaga isi perut. Salah satunya adalah menjaga isi perut. Miring menghadap ke kanan biasanya melindungi jantung dari tertindih. Jantung kita ni tertindih, membuat mungkin masalah akan datang. Sebab bukanlah terus dia tidur sebelah kiri mati terus, bukan. Tak adalah orang mati terus kan. Sedangkan orang isap rokok pun, orang kata orang isap rokok cepat mati. Mana ada? Ada Orang kata isap rokok cepat mati, Ustaz. Mana ada aku cakap nenek aku tu isap rokok 90 baru mati. Ada, mana ada. Bukan tak galak isap rokok, tidak. Maknanya dia akan makan masa tu. Masa yang panjang, ada nanti masalah jantung. Itulah. Wallahualam. Ataupun tertekan dengan organ lain dan juga akan membantu mengistirahatkan otak kiri. Otak kiri kita ni rehat. Maknanya otak kiri ni yang bekerja keras, yang banyak memikirkan pelbagai keadaan, mikir kerja, mikir masalah, ni otak kiri ni. Maka bila kita miring ke kanan, otak kiri rehat. Bila kita miring ke kiri, beban itu. Sebab tu disuruh rehat. Sebab otak kita ni ada belah 4 kan.
Kalau dulu saya belajar di UTM, saya belajar sains kuantitik asas. Belajar tentang otaknya. Otak ini dibelah 4, ada otak A, otak B, otak C, otak D. Nah, tu. Yang otak A biasanya profesor. Nah, tu profesor A otak. Yang memang orang-orang hebat-hebat ni otak A. Kalau guru-guru biasanya otak B. Nah, cikgu-cikgu ni otak B, telus sikit. Begitu ya. Yang C, D, tu. Maknanya Allah Ta'ala ni punya adil, dia bagikan otak tu 4. Hebat Allah Ta'ala ni. Sebagai keagungan dan juga keadilan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa? Sebab otak kiri sentiasa berpikir keras. Sebab tu disuruh miring sebelah kanan lah. Namun bagi yang memiliki gangguan asam lambung ataupun GERD ni maknanya asam lambung ni GERD. GERD ni yang asid dalam perut ini dia naik ke atas. Nanti dia punya dada ni panas. Biasanya orang ada sakit GERD ini, pertama yang rosak apa? Gigi dia. Dia pasal asid naik ke atas, gigi dia cepat hilang. Sebab nanti dia punya gusi dia akan bengkak, gusinya akan mula. Pasal asid daripada perut ni naik sebab dia punya salur pernafasan kita ini ada satu tempat yang tertutup tu dia tak boleh, dia terbuka. Maka siapa yang ada penyakit itu, dia lebih utama tidur miring sebelah kiri. Contohlah, ini kajian ni bila kita Tasyrul Khallat. Lebih baik Yang ketiga, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya yang ketiga, wa yazkurallahu azza wa jalla hatta ya'udahun naum. Zikir kepada Allah Taala sampai dia tidur. Macam tu. Maknanya malam kita tidur, zikir dulu. Jangan terus tidur. Pertama bismillah dulu, baca bismillah. Barang siapa yang membaca bismillah 21 kali. Dalam hadis Nabi itu. Saya berada dalam kitab saya lupa kitab tentang kelebihan bismillah. Siapa yang baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali, pertama tidak akan didatangi bencana malam itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Pertama, tidak akan datang bencana alam. Mana kalau ada berlaku ribut taupan, rumah tuan-tuan selamat, yakinlah. Yang cakap bukan aku, ni para ulama. Maknanya baca 21 kali. Dalam kitab Tanbihul Qaul, silap saya kitab tu lah. Secara kitab Lubabul Hadis oleh Syekh Al-Alim Al-Alamah Al-Bantini Al-Jawi. Malam nak tidur baca bismillah 21 kali, tidak akan berlaku bencana dalam rumahku. Maknanya apa? Tidak akan berlaku perompakan di rumahku. Tak akan berlaku bencana dalam rumahku. Waktu itulah malam tu. Mana perompak tak masuk, binatang buas tak masuk. Apa segala bencana tidak akan berlaku siapa yang membaca 21 kali Bismillahirrahmanirrahim. Bacalah. InsyaAllah selamat. Ni sekarang ini di Batu Pahat tengah kecoh. Tengah kecoh apa? Tengah kecoh tentang pukau. Ni dah mula Batu Pahat. Dah tengah pukau, berlaku pukau-pukau ni lah. Baca 21 kali, insyaAllah selamat rumah tu. Yakinlah dengan Allah Ta'ala. Sebab kata-kata ulama, al-ulama warasatul anbiya. Dan benarlah kata ulama itu. Gitu. Ataupun baca yang Nabi baca di bismillah, Nabi suruh baca bismillah. Biasanya Nabi suruh kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Suruh baca 3 kul huwallahu ahad, baca kul a'udzu birabbil falaq dan suratul nas. 3 tu mesti dibaca malam tu nak tidur ya. Dan baca ayatul kursi. Itu jelah.
Walaupun malam tu kena baca suratul Mulk, baca suratul Waqiah, suruh baca Yasin. Mampu ke tak mampu, kita ambil yang biasa ni. Kalau mampu dipersilakan. Nak membaca Quran sampai 1 juzuk, 2 juzuk sebelum tidur, silakan. Gitu. Namun kekuatan manusia itu tidak sama. Kekuatan mental kita, fizikal kita tak sama. Jadi ada asasnya. Baca bismillah 21 kali, baca 3 kul, baca ayatul kursi. Kemudian baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali sampai tidur. Macam itulah. Dan ditambah lagi bagusnya selawat atas Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dah. Ambil yang paling ringkas-ringkas. Kalau kita nak rasa mampu, tak mampu, ambil yang kecil-kecil lah. Saya cerita yang minggu lepas, mungkin guru saya beri saya ijazah zikir yang paling ringkas. Memang kita bukan orang yang ahli sampai boleh kita baca selawat yang panjang-panjang sehingga ribuan kali, tak boleh. Guru saya kata, guru dia. Guru saya kata, guru dia. Faham ya? Sangat dia lah. Guru dia, satu hari dia baca Quran khatam 2 kali. Boleh tak? Macam Imam Syafi'i dalam bulan Ramadan, dia baca Quran. Dia memang orang hafiz, hafal lah. 30 juzuk tu dia baca, dia khatam sehari 2 kali. Bermakna dia akan khatam 30 hari 60 kali. Maknanya bukan dia saja yang boleh buat. Ramai para kiai, para alim ulama buat begitu. Baca Quran sampai 2 kali khatam. Boleh tak? Jadi guru saya tu mendengar macam mana guru dia baca Quran sampai khatam 2 kali. Saya pernah baca Quran satu hari itu 5 juzuk. 5 juzuk. Saya cuba baca Quran 5 juzuk. 5 juzuk saya baca daripada lepas subuh. 5 juzuk pukul 11 tu. Pukul 11, 12. Bayangkan pukul 12 baru 5. Kalau saya teruskan dia tu sampailah petang, baru dapat paling tidak 20. Paling tidak 20. Bila nak khatam satu? Dia mungkin tak tahu, saya pun tak tahu macam mana. Dia kata guru saya tu, dia baca dia baca laju. Dia pun tak faham. Tapi dia orang alim kan. Itu wali lah tu dia kan. Tapi bila dibaca pelan, baru tepat. Macam tu tau. Allah alam lah. Dia tak mampu kan. Sebab tu guru saya bagi saya, kata yang saya diberi jazah 2 jizkiyat yang paling mudah aja dibagi. Pertama dia kata, bacalah selawat yang paling pendek tu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tu je 70 kali. Kemudian baca astaghfirullahal azim. Itu aja 70 kali. Dan rutinkan tu hari-hari, jangan ditinggal. Kemudian tambahilah satu lagi, la ilaha illallah 70 kali. Itu aja dibagi. Dan dia kata, kalau kamu mengajar, sampaikanlah ini pada sesiapa yang ingin mengamalkan. Dan dia kata, kalau ada orang sakit, mungkin dia ada orang sakit yang sakit-sakit, ambilkan air, kata dia, bacakanlah kalimah itu dan berdoa dengan Allah Ta'ala di depan cawan gelas ni. Ya Allah, sembuhkanlah sakitnya. Dah, itu aja. Kenapa? Memang itu yang kita mampu. Tuan-tuan boleh baca selawat tafrijiyah 100 kali. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Boleh baca 100 kali ya? 3 pun dah sempurna. Itu kita dah baca panjang. Belum selawat tibil qulub wa dawaiha. Belum selawat sir.
Yang biasa orang-orang bunduk baca yang panjang-panjang itu memang takkan mampu. Jadi dibacanya asas selawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bila kita rasa mengamalkan benda tu ringan, jadi kita seronok mengamalkannya kan. Itu je. Kalau nak amal kita silakanlah. Kemudian baca Allahumma bismika ahya wa bismika amutu, ataupun bismika Allahumma ahya wa amut, ataupun terbalikkan. Bismika Allahu wa amutu wa ahya. Boleh baca doa. Ataupun bahasa Melayu je. Ya Allah, dengan namamu aku hidup dan aku mati. Tak hafalkan? Baca itu aja. Ataupun baca Bismillahirrahmanirrahim sahaja. Salah? Baca itu doanya. Walaupun banyak doa yang panjang, saya rasa tak perlulah. Tapi Nabi baca Allahumma bismikallahumma ahya wa amu. Itu pun boleh. Yang keempat Yang keempat pula. Yang ketiga dah ya. Yang keempat iaitu berdoa ketika bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Itu ya. Mana empat zikir ataupun empat adab ketika kita nak tidur ya. Kemudian ada satu lagi bab tentang 3 bahaya tidur setelah subuh menurut ulama Yang pertama, kita ini dilarang oleh para ulama untuk tidur lepas subuh. Lepas subuh tu jangan tidur. Kadang kita sahur, tidur. Lepas sahur, tidur. Sahur pun kita kadang-kadang pejam mata gitu. Sebab itu sunat orang bangun tidur menyapu wajahnya yang lepaskan. Sapu wajahnya ini. Sebagai sunat. Kenapa? Orang yang menyapu wajah itu yang pertama, dia akan merasa tenteram. Dia akan menghilangkan ngantuk. Yang ketiganya, orang yang menyapu wajah ini menghilangkan stres. Akan hilang stres orang yang tidur mengantuk ni. Gosok ni matanya, gosok pipinya semua, hilang stres. Dia akan jadi cerdas. Kemudian 3 perkara ini atau 3 bahaya ni orang yang tidur waktu selepas subuh. Yang pertama, menghalang dengannya rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Waktu pagi itu adalah waktu turunnya rezeki, sebagaimana dalam kitab Mandumatul Adab oleh Syekh Muhammad bin Ahmad As-Safarini. Dia kata ayyuhal mukallaf wa yukrahu dan makruh naumika ayyuhal mukallaf ba'da shalah ba'da salatul fajr. Tidurmu setelah sembahyang subuh adalah makruh kerana pada saat itu rezeki dibagikan sehingga tidak baik tidur pada waktu tersebut. Waktu itu Allah membahagi rezeki. Waktu orang yang tidur waktu subuh itu tak bangun. Ni anak-anak kita kadang tak nak bangun. Lepas subuh tidurlah sampai pukul 8, 9 gitu kan. Maknanya tidur begitu rezekinya tidak akan turun orang yang tidur waktu itu. Sebab itu waktu subuh itu bagusnya lepas subuh jangan tidur. Lepas sembahyang subuh yang pergi masjid, yang tak pergi masjid ke pergi masjid, duduk baca Quran ataupun zikir sampailah kepada syuruk ataupun terbit matahari. Lepas itu sembahyang Isra'. Siapa yang daripada subuh dia tak tidur baca Quran, berzikir, sebab dia sembahyang Isra', dia pun balik. Itu ganjaran pahalanya apa? Seperti dia itu mengerjakan haji sempurna sesempurnanya. Bayangkanlah. Bila sebut mengerjakan haji sempurna, itu maksudnya apa? Itu maksudnya dosanya dihapus seperti bayi yang baru lahir. Gitulah. Ya. Kenapa? Kerana Ibnu Abbas telah melihat anaknya dalam keadaan tidur pada waktu subuh. Abna lahu naiman naumihi naumatun. Dia berkata kepada anaknya, bangunlah, kum. Apakah kamu hendak tidur di waktu rezeki dibahagikan? Ibnu Abbas dia ini adalah orang yang hebat.
Tidur di zaman Nabi kan. Dia kata, anak kau jangan tidur, bangun. Janganlah kamu tidur waktu ini, sedangkan sekarang ini waktu rezeki tengah dibagikan. Gitu. Yang kedua, orang yang tidur lepas subuh ini, pertama otaknya tumpul. Otak dia ni tumpul. Menumpulkan otak bisa menimbulkan perceraian antara suami isteri. Ni kita dia kata, menimbulkan perceraian antara suami isteri dan menyebabkan tabiat menjadi kasar dan keras. Orang yang tidur lepas subuh tabiatnya kasar. Untuk orang yang tak boleh bangun subuh, rata-rata hatinya keras. Betul. Keras hati. Kadang orang-orang ni keras, perempuan keras hati. Ni subuh tak bangun. Gitu. Sembahyang subuh tak nak. Janganlah. Hati keras. Gitu bahaya ni. Orang yang tidur lepas subuh ni ulama ni kata dalam kitab, kitab Tafsirul Khalaq ni kata begitu. Menumpulkan otak boleh menimbulkan perceraian antara suami isteri. Keras hati, suami keras hati, isteri keras hati. Begitulah. Gitu keras hati. Suami kadang keras hati, kadang bini keras hati, kadang dua-dua, kadang salah seorang gitu ya. Gitu. Sebab itu menimbulkan tabiat kasar dan keras. Iyyaka wa nawmatal ghadati fa innaha mabkharatun majfaratun maj'aratun. Ini kata siapa? Umar Al-Khattab, dia kata, hindarilah tidur di waktu pagi kerana hal itu menyebabkan otak kumpul, terputusnya pernikahan dan menyebabkan tabiat menjadi kasar dan keras. Tabiat menjadi kasar dan keras lah. Sebab itu kena bangun subuh, jangan tak bangun lah. Jangan tidur waktu selepas subuh gitu. Kalau ngantuk juga paksa untuk celik mata. Jogging ke kan? Jogging biasa, jogging berdua, suami isteri jogging lah. Gitu. Yang ketiga, melemahkan kondisi jiwa dan melemahkan iman pada hari kebangkitan dari kubur. Rupanya ini kita sebetulnya bangun tidur ibaratnya macam kita ini di dalam alam dunia. Bila kita mati di dalam kubur, tidur tu maknanya kita dalam kubur, suasana dalam kubur. Kita bangun subuh itu untuk sembahyang sebelum fajar, menandakan kebangkitan kita di hari akhirat, hari kiamat. Gitu. Tapi bila kita tak bangun, kita maknanya kita melemahkan iman kita. Jadi kita iman kita dengan Allah Ta'ala pada hari akhirat tu lemah jadinya. Betul lah. Lemah gitu. Ya, dan hari berkumpul di padang mahsyar. Maknanya itulah ketiga, melemahkan jiwa kita, melemahkan iman kita, dan juga melemahkan hari kebangkitan kita dari kubur itu. Lemahlah kita beriman dengan iman yang lemah. Macam mana Ustaz, anak-anak kita macam tu tidur, tak ada kerja lain, macam mana? Dia puncanya tidur malam itu lambat, kan? Budak-budak zaman ini, memang ni zaman akhir zaman, memang dah sampai ujungnya lah. Zaman ini orang-orang yang pendusta diangkat, orang-orang yang benar disalahkan. Ini begitu di akhir-akhir zaman. Memang Nabi dah sebut begitulah. Sebab itu di akhir zaman ini anak-anak kita pun dah tak nak fikir macam kita fikir. Kita fikir akhirat, kita fikir nak mati, kita nak fikir macam mana generasi akan datang, generasi Y lah panggil. Tak boleh. Yang dia fikir cuma suka je kan, main game, main handphone, dan dia tak ingat dia tak ingat bahawa dia ini dalam dunia dia akan membesar, dia akan mati. Tak fikir. Dia tak nampak alam akhirat, dia tak nampak. Itulah anak aku lah. Dia tak nampak alam akhirat ini, dia tak nampak. Yang dia nampak alam keindahan. Alam keseronokan. Itu apa ni? Kita yang sadar ini, yang sadar ni, sadar-sadarlah. Bila-bila masa, bila-bila masa Allah Ta'ala akan matikan kita gitu. Mana gitulah.
Lepas tu, cubalah kita ajar anak-anak kita bangun sebelum dulu. Lepas subuh tu jangan bagi dia tidur. Tapi tak boleh juga. Ya. Pandai-pandai lah dalam hidup nanti ya. Kemudian para ulama membagikan waktu malam. Kita tengok bagaimana ulama membagikan masa tidur. Yang pertama, kita tengok dalam kitab Qimatuz Zaman Indal Ulama. Kita ini menjelaskan tentang bagaimana Imam Syafi'i membagikan waktu malamnya. Yang pertama, Imam Syafi'i ini manfaatkan waktu malam dengan tiga sepertiga malam. Malam itu dari maghrib sampai ke subuh dibagi 3. Mana yang pertama, malam awal tu dia menulis. Baca kitab, baca buku, dia menulis. Dia tak boleh baca buku, dia menulis kitab. Imam Syafi'i ini selepas dia tulis, dia belajar, kemudian dia padam. Padam, yang diingat dia tulis. Syafi'i. Kan? Zaman ini nulis baru ingat. Zaman Imam Syafi'i, dia ingat, dia tulis. Balik. Tu tak ingat tu. Macam saya tak ingat lah, nulis dulu baru ingat. Gitu kan. Sepertiga malam lagi dia untuk apa? Untuk sembahyang, beribadah. Sepertiga malam lagi dia tidur. Maknanya apa? Ulama-ulama dulu tidur waktu malamnya hanya 4 jam saja. Macam tu. Kita tak. Kita balik masjid, ngopi dulu, bual, pukul 12 baru balik. Bini pun telefon, "Bang, kat mana bang?" Jumpa kawan-kawan, "Dah malam bang." Kalau bini tak telefon, tak balik aku. Kopi pun 3 cawan baru balik. Habis masa kita hanya dengan borak. Sampai rumah tidur. Tidur, tak ingat apa dah. Esok pagi bangun, subuh tak boleh pergi masjid. Gitulah rutinnya hari-hari begitu. Orang awam lah kan. Gitu ya. Tapi Imam Syafi'i dan juga Imam Abi Ubaid Al-Qasim bin Salam Al-Harawi Al-Baghdadi, ini ulama-ulama besar ni, pun sama. Sepertiga malam untuk sembahyang, beribadah, kemudian sepertiga malam untuk beristirahat. Maknanya sepertiga malam lagi untuk menulis. Ujung dia pula menulis. Istilahnya menulis, membaca kitab ni seronoknya memang malam. Dan saya punya rutin lah. Kalau saya punya rutin, saya sekarang ni tidur lambat sikit lah. Ya. Ni balik, saya akan buka komputer dulu. Sebelah rumah, pasal dulu masa bilik saya tu ada 2 meja. Macam di pejabat. Ini buku saya sebelah ni, buku semua. Buku saya banyak kat rumah. Buku semuanya. Nanti baju tinggal ambil bukunya. Ni rumah saya sebelah sini. Dia kerja dia lah. Ada 2 meja. Meja you jangan kacau meja I tak boleh kacau you punya meja. Tak boleh kacau. Kadang saya letak buku saya je. Ini pasal menyebur buku kau bang. Gitu tak boleh. Tak boleh kongsi. Ada gitu buku banyak, letak-letak itu kan tak boleh. Waktu itu seronok balik ni memang gitu, tapi bila duduk dekat depan komputer kan tengok dia punya kertas-kertas ataupun maklumat dalam begitu lah gitu. Tidur dah. Tidur gitu. Bini pun panggil tak sadar dah. Bang, tidurlah kat katil tu. Gitu dah. Mencet sikit lah kadang-kadang. Gitu lah Tapi seronok itulah. Lepas saya bangun sadar, ambil wudu, sembahyang kejap, baca kitab. Itulah kayak saya. Mesti kalau tak boleh tidur, buka kitab. Mesti tidurnya. Buka tiap tidur, dia boleh tidur. Ambil kitab, baca. Baru buka 2 line kita dah. Gitu. Alamak, seronoknya dapat tidur. Setan tu buat betul lah. Kasi kita baca. Gitu lah. Ya. Maknanya 3 lah, dibagi 3. Ibadah, rehat, membaca. Sebab itu tuan-tuan, kita diperintahkan malam tu bacalah apa yang patut.
sama ada baca Quran malam itu, kita beribadah sembahyang. Kalau saya dulu belajar dengan tok guru saya, memang malam itu sebaiknya sembahyang hajat 12 rakaat. Hajat apa? Hajat apa yang kita nak lah. Tapi saya diberi jazah untuk sembahyang sembahyang hajat tu 12 rakaat. Minta untuk hajatnya takarub dengan Allah Subhanahu Wa Taala, hampir dengan Allah Taala. Itulah. Ya Allah, kita minta supaya Allah kasih kepada kita takarub dengan dia sembahyang 12 rakaat setiap malam. Kadang tak mampu juga 12 rakaat. Rakaat pertama kata guru saya baca kul huwallahu 11 kali. Rakaat kedua 11 kali juga. Berat berat. Dapat 2 rakaat, sangatnya dah 10 kali dah. Maknanya jangan tinggal semua. Tak dapat buat semua, jangan tinggal semua. Dapat 2 rakaat pun jadilah. Itulah para ulama membahagikan 3. Baca Quran malam itu sekejap. Tak boleh juga kita pastikan beberapa minit pun tak apalah. Baca Quran malam tu, tidur, kemudian pastikan ada menulis, ada rehat, ada ibadah. Maksudnya ada baca, ada rehat, ada ibadah. 3 bagilah. Tak kisahlah baca apa. Mana baca kitab, baca Barzanji kan. Baca Barzanji tu bagus tau. Macam dalam kitab Nikmatul Kubra, barang siapa yang membacakan gelas ini dibacakan Barzanji ataupun Maulid Nabi, maka dia dapat barokah. Siapa yang ambil air dibacakan Maulid Nabi, tak kisah balik apalah, Masjid Simpul Duror ke, Ja'far Al-Barzanji punya kitab ke, bacakan 1 kali baca. Minum air gitu. Pasal yang kita cerita ni Nabi. Pasal Nabi adalah orang yang ini rahmatan lil alamin, seluruh alam ini mendapat rahmat kerana dia. Kan gitu kan. Kita baca pula kisah dia. Yang kata bid'ah tu jangan layan lah. Siapa yang membaca Maulid Barzanji, Maulid Nabi, minumnya airnya kita minum. Apa kata dalam kitab Nikmatul Kubra? Imam Fakhruddin Ar-Razi kata apa? Orang yang membaca Maulid Nabi, termasuklah selawat, termasuklah Barzanji, apa sajalah. Selawat tu selawatlah 10 kali selawat. Siapa yang membaca selawat ni ataupun kita baca Barzanji ke, Maulid Nabi ke, baca, kita minum air tu nanti masuk ke dalam perut, bergoncangnya perut itu diampuni dosa. Bergoncangnya, kita minum bergoncang perut kan. Itu waktu itulah diampuni dosa. Batu orang dulu kalau baca, kalau kata baca selawat dulu. Itu adalah kitab Nikmatul Kubra. Bacakan selawat dulu. Nikmatul Kubra betul. Jelas Jadi itulah mana sikit-sikit lah mana selawat Nabi dibacakan. Malam tu baca sikit. Bukan nak lagu. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli ayusallim wa yubarik alaihi. Allah, dah tidur. Dah lah. Contoh, barokahnya ni tu diampun dosa. Bayangkan lah, hebat tu. Dah lebih rupanya. Belum maknanya tentang adab untuk tidur selesailah. Yang capit lah. Kemudian kita masuk sikit lagi, adab berpakaian ni tak sempat kita sambung minggu depan. Apa lama-lambat. Ini nanti ada cerita lagi banyak tentang menyatakan adab qada hajat. Itu cerita pasal tandas dalam rumah. Tandas bagaimana adab-adabnya. Kenapa disuruh tutup pintu. Itu semua nanti ada dalam bab tu lah. Adab berpakaian dalam kitab apa ni? Dalam kitab Akhlaq Al-Banah. Al-Banat. Imam Ghazali menjelaskan ada 7 adab berpakaian. Pertama, yustahabu laka an tanwi bilubsi asyabi satral awrati allati
al-maraqi marqallah bisatriha. Masa kau pakai baju yang pertama, mestilah niat tutup aurat. Kira-kira ya, 2 minit ke 3 minit. Pakai baju niat mesti tutup aurat. Niatnya untuk menutup aurat, bukan kerana kita bukan kerana kita nak bermegah-megah dengan pakaian. Bukan. Itu dilaknat Allah Ta'ala. Mana Allah paling benci pada orang yang riak. Orang yang riak ini sombong, takbur dengan pakaian, maka tidak diterima amal. Mana jangan kita berpakaian kerana nak riak, bukan. Tapi kerana niat untuk menutup aurat. Supaya apa? Bitanalil ajra wa thawaba 'alal niyatika. Supaya kau dapat pahala. Gitu. Pakai baju niat tutup aurat, maka diberinya pahala. Gitu. Kalau niat, tapi kalau tak ada niat, tak diberi pahala. Rupanya pakai baju pun kena niat. Ya Allah, aku pakai baju ni kerana Allah Ta'ala, maka diberinya pahala. Gitu. Ya. Wa tanwi aidan. Kemudian syukur nikmati lilbas. Syukur nikmatnya berpakaian. Syukur kita ni sebetulnya diberi pakaian. Bagaimana orang-orang Afrika tak ada baju dah, tapi Allah bagi kita baju. Syukurlah nikmat tu. Nikmat syukur. Niat juga, ya Allah aku bersyukur sebab diberinya pakaian. Gitu. Lagi ya. Sebab Allah Ta'ala kata, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisan. Wahai anak Adam, sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu pakaian untuk menutup auratmu dan pakaian indah untuk perhiasan. Itu Allah bagi kita pakaian untuk kita berhias. Kemudian dikata, wa ja'alakum sarabila taqimul harra. Dan ayat lain kata Allah, jadikan bagimu pakaian untuk melindungimu dari panas. Itulah. Syukurlah. Sebab kalau kita tak berpakaian, kita kepanasan. Gitu kan. Tujuan utama berpakaian supaya menjaga kulit kita biar tak panas. Syukurlah nikmat itu. Yang pertama maknanya niatnya memang untuk menutup aurat. Jangan niat yang lain lah. Gitu. Yang kita biar terakhir ni. Yang kedua, wa anta bada'i biha lakumul aiman. Dalam engkau memulai berpakaian dengan tangan yang sebelah kanan. Kita kadang larung aja. Kita pakai baju mesti masukkan sebelah tangan kanan dulu. Nanti kita buka baju, keluarkan tangan kiri dulu. Gitu kan. Sunat. Kita ni tuan-tuan, macam mana nak jumpa Nabi? Macam mana kita nak jumpa Nabi? Dan kita tak nak buat sunah-sunah Nabi. Tidak akan dapat bertemu dengan Nabi kalau kita meninggalkan sunah Nabi. Itu aja. Walaupun kecil-kecil ni. Pakai baju, bismillahirrahmanirrahim. Dan lepas tu kita masukkan tangan kanan dulu, baru masuk yang kiri. Nanti nak keluar, nak buka baju, buka tangan kiri dulu, baru tangan kanan. Macam itulah Apabila kamu hendak pakai baju atau wuduk, kata Nabi, maka mulailah dengan yang sebelah kanan. Sebab setan suka kepada yang kiri. Gitu. Nak menyelisih iblis setan inilah. Orang Islam tengok semua berperaturan. Hebat orang Islam ni. Orang Islam ini tuan-tuan, tidak ada dalam agama lain yang sempurna sesempurna Islam. Hebat tu. Sampai dalam orang-orang barat kata, tidak ada orang yang paling agung, yang paling terkenal, yang banyak pengikutnya, itulah Nabi Muhammad. Bahasa Ibrani dah nak hapus. Dah hapus dah habis dah. Mana-mana pergi bahasa Ibrani dah tak ada. Ada mungkin dekat malang dari Israel lah. Bila dah keluar, dah tak ada dah. Macam pergi mana? Pergi Indonesia. Yang orang-orang sana dah terjemah bahasa Inggeris. Kitab Injil, kitab Zabur, dah dia tukar bahasa terjemah. Itu yang tercelaru. Tapi Al-Quran sampai hari ini tidak akan kurang sedikit pun huruf dan kalimahnya. Gitu.
Kemudian setelah mengucapkan basmalah, katalah Allah, ya Allah, aku mohon kepadamu segala kebaikan dan kebaikan badan yang memakainya. Ada maknanya setelah kita baca bismillah. Mana kita bila nak pakai baju, bismillahirrahmanirrahim. Baru pakai sebelah kanan. Aduk tertib ni Islam ni. Bukan larung aja. Kita larung. Adab-adab ini hilang sekarang ni. Hilang. Sebab itu kata Nabi, dia kata, ta'allamu, ajarilah auladakum, anak-anakmu salasa khisalun. Ajarilah anak-anakmu 3 hisal adab. Pertama, hubbu nabiyikum. Mencintai Nabi. Kalau anak-anak kita kenal Nabi itu, insya-Allah dia akan beradab. Masalahnya adab itu tidak ada sekarang ni. Adab bercakap. Mana ada sekarang orang tidak ada adab? Dengan guru tak beradab, dengan mak pun tak beradab, dengan bapak tak beradab, gitu kan. Kalau ada anak yang masih beradab dengan bapak ni memang hebat lah. Sekarang ni lah. Memang sekarang ni, sebab memang dah zaman ini, zaman kita ni zaman memang dah krisis adab. Yang kedua, beradab, mencintai Nabi itu. Bila kita Nabi, adab-adab kena belajar. Ya, kita belajar adab ni. Nanti dalam kitab ni, tak tahu kita ni ada tidak, duduk beradab macam mana. Ini insya-Allah saya akan terangkan pun cara duduk, cara berdiri. Insya-Allah lah. Satu ini kita belajar macam berpakaian. Tak boleh baca doa, kita telah bismillahirrahmanirrahim, masuk sebelah kanan, keluar sebelah kiri, gitu. Dan lagi sikit lagi. Bila. Kita lama-lama penat orang duduk. Kemudian dia kata, setelah mengucapkan basmalah, katakanlah, ya Allah, aku mohon kepadamu segala kebaikan dan kebaikan badan yang memakainya. Nampak Allahumma inni as'aluka min khairihi wa ghairi ma huwalah. Ya Allah, ataupun kita menolak, ya Allah, mudah-mudahan baju yang aku pakai ini ada kebaikan. Begitulah, cukuplah. Kalau tak boleh cakap bahasa Arabnya, ya Allah, ya Tuhanku, mudah-mudahan pakai ini memberi kebaikan kepada kita. Pakaian ni tuan-tuan, ni dekat sini nanti insya-Allah minggu depan lah. Kenapa kita disuruh lipat baju? Rupanya ada syaitan yang mengganggu kita dengan pakaian. InsyaAllah minggu depan kita akan cerita panjang sikit. Dan kita akan sambungkan minggu depan dalam bab itu juga lah. Dan juga menyatakan adab qada hajat kalau sempat. Itu saja untuk malam ini insyaAllah ta'ala. Jadi ada berpakaian pertama, niat yang mesti lillahi ta'ala, nak tutup aurat. Yang kedua, hendaklah kita masukkan ataupun berpakaian dengan, mulakan dengan tangan yang kanan. Dan membuka pakaian bermula dengan tangan yang kiri. Itu saja untuk malam insyaAllah ta'ala. Mudah-mudahan sedikit ada manfaatnya. InsyaAllah minggu depan kita sambung dalam bab pakaian supaya kita faham sunnah-sunnah Nabi SAW. Minggu depan jangan tak datang, sambungan ni. Sambungannya ada. Wallahu a'lam bisawab. Kita akhiri dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.